kemudian lima atas di sini iaitu zawiyah an-nasriyah bedu. Saya bagi pihak kelas online Dr. Saad, kelas kafar Masjid Sultanah, jiranita lorong pipit Taman Mutiara, jiran-jiran Taman Mutiara, anak buah saya dan kawan-kawan, menyampaikan sumbangan berjumlah RM25,000. Ada lagi tambahan ya? Bagi pembinaan masjid dan pusat pengajian Zawiyah Nasriyah Pedu Kedah. Semoga Allah memperkenankan niat dan doa-doa penyumbang tersebut. Dan Tuan Syekh doakan untuk kami semua. Hari saya ingin menyampaikan sumbangan yang dibina oleh saya. Ini cek RM20,000. Nombor 1 RM890 saya tulislah. RM890 cash. Nombor 2 RM600. Saya tak bagi duduk dalam beg tak masuk ni. Ini orang dan apa? Nilai duit tapi duit tak bagi lagi. Ya, tanam orang kemudian. Ada RM100 lagi dalam ni. Tadi RM400 ni. RM600 ada RM400. Doa